Tahniah kepada jiran kita Indonesia kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO. Sama. Dekat mana silap dia kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Begitulah, akhirnya semakin banyak YouTuber Malaysia yang berani melihat kenyataan, berani melihat besarnya peradaban Indonesia di Asia Tenggara, dan tidak terkungkung terus-menerus dalam dongeng dan halusinasi alam Melayu. Sebab, bahasa memang berkaitan dengan peradaban. Bahasa Indonesia dan peradaban atau kebudayaan Indonesia adalah hal yang tidak bisa dipisahkan. Ada dua hal yang akan kami sampaikan, yakni perbedaan sudut pandang antara orang Melayu Malaysia dengan bangsa Indonesia, terutama mengenai masalah kemelayuan. Yang pertama adalah, selama ini kaum Melayu Malaysia sudah terlalu lama hidup dalam dongeng kemelayuan. Mereka melihat Nusantara ini serba Melayu. Mereka memandang bahwa Indonesia seolah bagian dari peradaban Melayu. Itulah yang mereka dapatkan dari pelajaran sekolah di Malaysia. Sekali lagi, orang Melayu Malaysia selama ini melihat bahwa Indonesia hanya bagian dari peradaban Melayu. Padahal, sudah lama rakyat Indonesia memiliki pandangan sendiri. Bangsa Indonesia jelas melihat bahwa Melayu adalah bagian dari peradaban atau kebudayaan Indonesia modern. Sekali lagi, bangsa Indonesia memandang bahwa Melayu hanyalah bagian dari peradaban Indonesia. Jadi, peradaban Indonesia modern jauh lebih besar ketimbang budaya Melayu. Peradaban Indonesia modern merangkumi budaya Melayu, budaya Jawa, Aceh, Minang, Sunda, Dayak, Batak, Madura, Bali, Ambon, Lombok, Bugis, Papua, Sasak, Minahasa, dan seterusnya. Maaf jika tidak bisa disebutkan satu persatu, karena terlalu kayanya budaya di Indonesia. Hal itu merangkumi berbagai aspek budaya, termasuk bahasa. Karena itu bahasa Indonesia adalah puncak peradaban Indonesia modern. Bahasa Indonesia memang lahir dari bahasa Melayu. Tapi jelas sekali bahwa saat ini bahasa Indonesia sudah jauh melampaui bahasa Melayu dari segi kosakata, tata bahasa, hingga jumlah penutur. Bahkan bahasa Indonesia modern boleh dibilang juga merupakan puncak dari bahasa Austronesia di Asia Tenggara. Karena bahasa Indonesia juga menyerap bahasa-bahasa lain di luar bahasa Melayu di rumpun Austronesia. Nah, perbedaan yang kedua adalah kaum Melayu Malaysia cenderung memandang ke belakang, mengais-ngais budaya kemelayuan di masa lalu, bahkan sampai menggali dongeng hingga zaman Nabi. Adapun orang Indonesia cenderung menatap masa depan, membangun peradaban Indonesia modern. Masa lalu, sejarah masa lalu penting, tapi jangan melihat sejarah secara sepotong-potong. Jangan menafsirkan masa lalu sesuai selera dan kepentingan politik kaum Melayu Malaysia. Itu adalah bentuk pembodohan. Sungguh bodoh jika kaum Melayu Malaysia terlalu larut dalam propaganda Melayu di zaman dulu. Sungguh naif jika kaum Melayu Malaysia mengabaikan proses pembentukan Indonesia setelah era penjajahan. Mereka seolah ingin menafikan keberadaan bangsa dan bahasa Indonesia karena terlalu taksub dengan kemelayuan. Padahal, berdirinya Indonesia, berkibarnya bahasa Indonesia juga bagian dari sejarah yang amat penting. Alam Melayu menjadi kurang relevan lagi begitu Indonesia berdiri dan bahasa Indonesia dikibarkan. Sebagian besar dunia Melayu itu telah menjelma menjadi Indonesia. Zaman lingua franca bahasa Melayu sudah lama lenyap. Yang berjaya sekarang adalah bahasa dan budaya Indonesia. Jadi janganlah kaum Melayu Malaysia menangisinya setiap hari, berduka sepanjang masa, atau terus-menerus meratap di bilik merenung. Kita tahu, kaum Melayu Malaysia bingung mencari identitas. Mereka bingung ingin membesarkan bangsa Melayu atau bangsa Malaysia. Silakan saja orang Malaysia mencari identitas sendiri,
jangan menyeret-nyeret Indonesia dalam urusan dongeng kemelayuan. Karena, selama kaum Melayu Malaysia masih terus berhalusinasi mengenai alam Melayu, selama itu pula bangsa Indonesia akan terus mempersoalkan pola pikir yang aneh itu. Kini sebagian Melayu Malaysia mungkin mulai sadar betapa besarnya peradaban Indonesia, betapa berpengaruhnya bahasa Indonesia. Tapi tentu masih banyak pula yang terus bermimpi mengenai dongeng kemelayuan, dongeng alam Melayu dan mahawangsa Melayu yang maha hebat. Bagi yang masih suka meneruskan mimpi, silakan saja kalau hal itu membuat bahagia. Tapi ingatlah, dunia terus bergerak, peradaban terus berkembang, dan Indonesia akan semakin berkibar. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia. Ada pandangan YouTuber Malaysia terhadap bahasa Indonesia setelah masuk UNESCO. Bagi orang Indonesia, pendapat ini menarik karena kaum Melayu Malaysia sering mengklaim bahasa Indonesia sebagai Melayu. Yuk kita simak ya. Tahniah kepada jiran kita Indonesia kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO selain daripada bahasa-bahasa macam bahasa Arab, bahasa Mandarin, Perancis, Sepanyol, Rusia, Hindi, Itali, Portugis dan juga bahasa Inggeris. Layaknya bahasa Indonesia ni dijadikan bahasa UNESCO tak dapat disangkal lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 150,000 pentutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia yang aktif menggunakan bahasa Indonesia. Dan sebenarnya usaha Republik Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia ni telah bermula sejak tahun 1952 lagi. Sebagai rakyat Malaysia, sebagai jiran kepada Republik Indonesia, aku tumpang gembira dan aku turut berbangga dengan berita ni. Namun, persoalan dia, kenapa bukan bahasa Malaysia? Tapi aku ada jumpa satu artikel yang menerangkan dari sudut beliau lah yang ditulis oleh Profesor Emeritus Tan Sri Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Apa yang profesor ni fikir dengan apa yang aku fikir sama. Dekat mana silap dia kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Koranglah punca dia. Tak kisahlah daripada yang duduk-duduk atas, menteri, bagai apa semua, sampailah dekat yang bawah-bawah. Daripada kalangan pemimpin, kau tengok dekat parlimen tu, berapa kerat je yang boleh cakap bahasa Malaysia elok-elok. Yang mana yang Melayu tu, Melayu lah. Tapi yang bukan bangsa Melayu ni, supaya bagi kemaluan kepada satu pengajaran pada budak-budak lain. Rakyat telah mula hidup di sebuah negara yang terpuluh-puluh. sebenarnya ada je segelintir lah, sangat-sangat sedikit bilangan dia daripada kalangan pemimpin dan orang-orang ternama ni yang bukan berbangsa Melayu. Boleh je cakap bahasa Melayu elok-elok. Contohnya, Wee Ka Siong. Lagi, Anthony Loke. Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong. Lagi satu, Tan Sri Lee Lam Tai. Diorang cakap Melayu kadang-kadang lagi bagus daripada orang Melayu tu sendiri. Lepas tu baru-baru ni kan ada content creator yang berbangsa India tu. Yang orang sendiri terkejut. Ui, dia cakap Melayu memang macam orang Melayu lah. Tak kisahlah kau ni India ke, Cina ke, Melayu ke. Bahasa Malaysia tu kan bahasa rasmi. Yang Melayu, tak payah nak galak sangat lah. Korang pun bila jumpa Melayu dengan Melayu, borak-borak kadang-kadang aku cucuk dia dengar kan. Borak dalam bahasa Inggeris. What you know me? I am you. What you doing here? I want to drink. Malah jadah apa? Sebab bagi korang cakap English ni barulah educated. Nampak bijak. Cakap bahasa Melayu ni low class. Tak nampak educated. Daripada pihak kerajaan sendiri pun tak kisahlah kerajaan mana pun. Ada je aku nampak usaha-usaha nak memartabatkan bahasa Malaysia ni sebagai bahasa kebangsaan. Tapi acuh tak acuh, hangat-hangat tai ayam. Kalau kau tengok dekat Indonesia ni, bukan dekat Indonesia ni ada orang Melayu je, ada orang Aceh je, ada orang Jawa je, kadang-kadang ada je yang bangsa Cina. Tapi bila diorang buka mulut cakap bahasa Indonesia je, memang tak ada bunyi bunyi macam Cina sikit ke, bunyi macam India sikit ke, memang bunyi bahasa Indonesia, memang itulah bunyi dia. Jadi dalam isu ni, rakyat Malaysia, kau tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO. Yang pemimpin tak payah nak salahkan rakyat, yang rakyat tak payah nak salahkan
belakang pemimpin, semua salah. Termasuklah juga aku yang buat video YouTube dalam bahasa Malaysia ni pun ada orang bagi cadangan. Buat dah dalam bahasa Inggeris. Wey, aku buat untuk orang Malaysia dengar. Korang belajar sejarah kan? Korang lupa ke pada abad ke-7 ketika Malaysia ni, tanah Melayu ni dijadikan pusat perdagangan antarabangsa. Siapa nak datang tanah Melayu ni, kau kena belajar bahasa Melayu tau. Tak kisahlah siapa yang berdagang tu, daripada British ke, Spanyol ke, siapa-siapa pun nak datang kena cakap bahasa Melayu dan kena belajar. Tapi korang juga yang cakap, dekat Jepun tu, kalau kau nak pergi sana, kau kena belajar bahasa dorang tau. Dekat Korea pun, kau nak pergi sana, kau kena belajar bahasa dorang tau. Kenapa bila datang Malaysia je, cakap English pun boleh? Aku tahu penyampaian aku ni macam tak tersusun, kucak-kacir sikit, tapi aku rasa kau dapat tangkap lah kan apa yang aku nak sampaikan. Tak payah nak cemburu sangat, tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO untuk Republik Indonesia dan warganya. Tahniah, korang memang layak. Jadi kepada rakyat Malaysia, tak kisahlah kau ni asal mana ke, sejarah kau daripada mana, kulit macam mana ke, kau punya bangsa apa pun, jadikanlah bahasa Malaysia ni adalah bahasa utama dalam pertuturan korang, bahasa utama yang kau gunakan dalam semua kerja. Nak tulis surat ke, nak buat signal ke, semua guna bahasa Malaysia. Bukanlah tak boleh nak guna bahasa lain, English dan sebagainya, selit-selit sikit, tapi jangan jadikan bahasa lain tu sebagai bahasa utama. InsyaAllah tak mustahil satu hari nanti bahasa Malaysia juga akan diangkat menjadi bahasa UNESCO. Kalau suka dengan video ni, bolehlah share. Kalau ada sebarang komen dekat bawah. Asal kau nak apa? Kecam aku. Kecam lah. Aku cakap benda betul. Jangan lupa untuk tekan butang like, butang subscribe. Begitulah guys, pandangan YouTuber Malaysia mengenai bahasa Indonesia. Pendapat itu patut kita hargai. Bagi kaum Melayu Malaysia, mengakui kebesaran bahasa Indonesia tentu tidak mudah karena selama ini mereka terbiasa dengan dongeng ala Melayu. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.